Kalau pernah. Hari Einstein. Einstein maka. Mark saya pula main celebrity. Namol tu lah. Ini cikori. Ya, mana betul? Dua orang kita. Ella dahi puri ella. Ha, nange muri dahi puri. Nandu masal puri. Misal. Misal puri ya. Sorry, enggak nistaile. Eh, tumbuh fan itu. Adik itu dulu ada dalam lagi. Aduh, andu. Eh, anda ni ella. Ingat tumbuh jangan fan itu. Ha, Did you guys miss me? Lota dah liru tu niru, ada ke undo foto? Ini, ya mix tu pasti ganteng, mix tu pasti le. Ini tu pasti le tu. Oh ini tadi tu. Ah, mana? Ada, apa? Ini tip tu aku, ini tip. Mana dia kepo mari? Nada, kemarin dia pegi tu kita ada. Chalia puna? Iji. Mana chalia puji? Nikko ni dah tangan ni pudar koru nata. Dah tak korang nikko pudar? Rabbit. Rabbit buat apa? Dah tak korang pinya? Ini enna pudar dah. Pudar dah tak? Pudar dah tak? Action. Aye money puji. Ada dua ada tu ada. Masalah peribahan itu. Eh, apa tu? Nah. Eh, mana? Baca. Ada tak? Padi, Ancha, very good, very good. Ancha, undu. Nice. Crispy undu, best undu, ended.